الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin dan jamaah-jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari yang mulia ini marilah kita sama-sama tingkatkan takwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan sungguh-sungguh kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya marilah juga bersungguh-sungguh kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua tergolong dalam golongan orang-orang yang beriman serta beroleh rahmat dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jamaah-jamaah yang dirahmati Allah, khutbah kita hari ini bertajuk agama Islam, agama perpaduan. Tuan-tuan sidang jamaah-jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam surah Ali Imran ayat yang ke-103 Allah mengingatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yang bermaksud tuan-tuan, dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, yaitulah agama Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan kenanglah nikmat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan, yaitulah semasa jahiliyah dahulu. Lalu Allah menyatukan di antara hati kamu sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang-orang Islam yang bersaudara, dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang neraka disebabkan kekufuran kamu semasa jahiliyah. Lalu Allah selamatkan kamu dari neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayatnya, keterangannya, supaya kamu mendapat petunjuk hidayahnya. Hadirin sidang jamaah-jamaah yang dirahmati Allah, umat yang kuat adalah umat yang bersatu padu, dan umat yang sejahtera yang tidak mudah digugat dan gentar dengan mana-mana ancaman atau juga mana-mana rebutan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Islam, agama kita menganjurkan perpaduan. Kerana apa? Kerana dengannya lah keamanan dan kestabilan yang dapat ditegakkan. Sebaliknya tuan-tuan sidang jamaah-jamaah yang dirahmati Allah, Islam agama kita sama sekali menolak berlakunya perpecahan, kerana ianya akan membawa kepada kehancuran, membawa kepada ketinggalan. Dari satu segi tuan-tuan, umat yang berpecah ini akan menjadi lemah dan mudah pula dihancurkan oleh musuh, kerana dengan perpecahan bahkan boleh menghilangkan kekuatan sesuatu umat ataupun bangsa. So itu tujuan perpaduan tidak hanya semata-mata ditekankan kepada aspek pertahanan dan ketenteraan sahaja, malahan
Ia perlu sekali meliputi semua sudut kehidupan, kerana musuh tidak hanya melihat kelemahan suatu bangsa berdasarkan daripada satu sudut saja, malah ia melihat pada pelbagai ruang yang boleh dia masuk. Untuk itu tuan-tuan, kita perlu menguatkan perpaduan umat Islam ini dalam semua sudut kehidupan, terutama sekali sudut politik, terutama sekali sudut ekonomi dan sebagainya, supaya nantinya tuan-tuan dapat mewujudkan ummah yang sejahtera. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah, persaudaraan kita ini adalah kunci kepada perpaduan. Semakin erat persaudaraan yang kita jalinkan tuan-tuan, maka semakin kukuhlah perpaduan suatu umat atau juga bangsa. Oleh itu tuan-tuan, konsep dan semangat persaudaraan perlu kita sama-sama pupuk, kita sematkan dalam hati sanubari kita, kerana ia merupakan juga daripada ciri-ciri orang yang beriman. Sebaliknya, permusuhan dan perseteruan adalah musuh utama kepada persaudaraan yang kita nikmati. Dengan itu, sekiranya satu bangsa atau kaum bermusuhan dan bersengketa, maka mereka sebenarnya tidak lagi ada ciri-ciri persaudaraan, apalagi untuk membentuk sebuah kesatuan dan perpaduan. Sedang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perpaduan ini adalah lambang dan keutuhan dan kekuatan, dan ia juga sebagai lambang kedamaian dan keharmonian. Sebab itu Allah mengingatkan kita dalam Al-Quran surah Al-Hujurat ayat yang ke-10, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sebenarnya orang-orang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Tuan-tuan sedang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demi untuk mengekalkan hubungan persaudaraan yang erat dan kukuh ini, maka Al-Quran menganjurkan supaya dilakukan usaha perdamaian dan islah. Sekiranya ada tanda-tanda bahawa hubungan persaudaraan tersebut akan hancur dan musnah, atau sekurang-kurangnya telah mula menunjukkan tanda-tanda ia mulai retak, ini jelas seperti yang terdapat pada penghujung ayat yang dibacakan tadi. Tuan yang dirahmati Allah, dalam pada itu Allah memberikan amaran kepada kita semua, jangan berpecah belah, kerana ia boleh meneraikan ikatan persaudaraan. Dalam surah Al-Imran ayat yang ke-105, dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah bercerai-berai dan berselisihan dalam agama mereka, sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata yang telah dibawa oleh nabi-nabi Allah, dan mereka yang bersifat demikian akan beroleh azab siksa yang besar. Ayat ini tuan-tuan menjelaskan kepada kita betapa pentingnya peranan umat Islam saling membantu, mendukung dan membina keutuhan dan kesatuan umat, baik di mana sahaja kita berada. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, umat yang bersatu walaupun jumlahnya kecil pasti akan kuat. Sebaliknya, umat yang banyak tetapi selalu berselisih mudah dikalahkan lawan, sebagaimana dalam firman Allah surah Al-Baqarah ayat yang ke-249, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Berapa banyak terjadi golongan yang sedikit malah mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah, dan Allah beserta orang-orang yang sabar. Justru sama-samalah kita tuan-tuan, mari kita sadar betapa besarnya bahaya jika selalu terjadi perpecahan dan pergaduhan yang akan membawa kepada bencana dan malapetaka yang mungkin menyebabkan hilangnya kuasa serta kekuatan umat Islam itu sendiri. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita renung sedikit khutbah Jumat kita hari ini, yang antaranya menganjurkan kepada kita sebagai umat Islam menjaga hubungan
ukhuwah Islamiyah sesama Islam, supaya nantinya kita dapat membina satu ikatan perpaduan umat yang sejahtera. Dan yang seterusnya tuan-tuan, sebagai Islam, hendaknya lah kita mendidik generasi yang akan datang supaya sentiasa bersatu padu dan mengeratkan perpaduan berlandaskan kepada akidah kita, syariah kita dan akhlak Islam sendiri. Dan akhirnya tuan-tuan, sebagai umat Islam ini, marilah kita sama-sama mengekalkan perpaduan demi menjamin kekuatan umat Islam dan seterusnya keamanan dalam negara kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa atii'u Allah wa rasulah wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Dan taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berbantah-bantahan, kalau tidak niscaya kamu menjadi lemah semangat dan hilang kekuatan kamu, dan sabarlah menghadapi segala kesukaran dengan cikal hati. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bersabar. Surah Al-Anfal ayat yang ke-46. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.